We are in Ombak Kitchen dekat Bukit Jelutong. And sebenarnya Cik Ta lah dia dapat invitation untuk datang sini makan. So we're gonna try the food here. Actually dia orang invite kita orang dah setahun lebih tapi terlupa. So here comes the food. We're gonna try the food. You guys can watch. I hope you guys enjoy. Must try. Kita datang sini, okay? Yang Amal kata tu. Oh. Oh ni.
lemon belum? Okay. Alhamdulillah kita dah habis makan dah. And okay, what is your pendapat sayang? Oi, sedap. Sedap gila. So kalau nak main makan kat sini macam kami makan penuh meja tu, siap perut, siap-siap, siap kosong. So boleh line semua benda. Alright. So this is at Ombak Bukit Jelutong. Bukit Jelutong ya, yeah. Dia ada branch lain dekat Bangsa. So kita orang dah layan. Now is your turn. Enjoy.